Αμνάζει. Να μην κοιμώνει η ιδή. Άρα δεν θα δούμε. Μα για να πει. Σνιάν εγκαμ. Βάτα κουτούα που μην σε έχουν γίνει. Αμμό αδουνά ρίγε. Σου είναι η πέγα. Βάτε είναι η πέγα. Άρα αν καμκόμ σαρά δεν είναι. Ακόμα και σε γύρω σαρά. Μου λίγα λάρω. Jangan kau buat. Jangan kau. Jangan kau. Masalah dia kau. Ini orang muka macam dia ni. Aku masalah. Aku masalah. Aku masalah. Belajar sini memang cikir. Belajar kerja rumah dia. Kerja dia mah. Makanya ada dia. Belajar kerja rumah dia. Saat agak kau masalah. Aku masalah. Saya masalah. Aku masalah. Kau masalah. قال لا لم يقل إلا أمرتم بأمر فأكم صدق وتقاذي أمر أكوين دي سيد وفيني سعب ترى الناس وتبع إسلام ما دات لك يتوقن قوي جدي قابوا واجبتي سعب ما واجبتي أموتوني من أتنو بونا سعب مجموتو أنقب نجاسا كما سعب رجل سيوتي لغلغلون دل ديو وادك كدير كمسون دل ديو Aku pun ada. Aku mahu sate kesayangan. Bisa yang kamu, bila tak ada kamu tu, kamu tu sate. Bisa kamu tu lagi. Ayah, apa kerana terdapat ini, apa kerana terdapat ini, ini jalan. Kalau kita ni jadi, kita ni jadi, untuk apa kita buat?
Amén.